Let's go. Walk. Tak nak. Why, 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 why? Merajuk. Bye. Hai, assalamualaikum. Sekarang kita orang berada di New Central dekat Godiva. Kita orang nak try aiskrim kat belakang tu. Kalau korang tak tahu, kat Godiva ni ada aiskrim tu and ada juga macam smoothie air yang di blended. If you guys nak try, you guys boleh try. Pergi je Godiva, dia ada jual. Kita akan try that ice cream. So, jom. Ni dia contoh ice cream. Dap, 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 dap. Yeay. Suka demam-demam makan ice cream. Rasa apa? Coklat. Cuma. Nampak, dia punya bunyi. Boleh jadi cerita gigi banyak. Comelnya. Sangat sedap. Kalau korang nak beli, belilah. Rasalah coklat Godiva ni. Mayam. Kalau korang try, boleh try. Harga dia RM22.50. So kalau korang gaji, kalau korang try, korang boleh try sekalilah, sebulan sekali ke. At least korang belilah sekali and try makan ais krim ni, okay? Sangat sedap, seriously. Korang kena try and korang kena cuba. Berbaloi lah dengan harga dia. Terbaik. So kalau korang nak beli, this is a new man. Don't forget to try this ice cream because it's very delicious. Okay. So itu saja untuk video kali ni. Seperti biasa, jangan lupa like, jangan lupa subscribe, jangan lupa follow Mr. M. Sider. Yay. Kita jumpa lagi untuk video yang datang. Bye. Kalau korang tak tahu, Godiva ada jual ice cream, okay? So kita akan try. Video ke itu? Dah buat tapi kat mana tu video tu? Ada delete kot.